Lepas tu setelah lagi kemarin, saya kat Asah cerit terima kasih ayat dalam grup dia ayat saya ni, saya bukan dia nak teruja dengan Kak Asah, orang tahu dah kalau kita ni, ni kita jual Avon dengan saya-saya, kita friend. Dia sakit seminggu lah minit, tak makan, tak minum, tak gapo, tak gapo deh. Jadi apabila dia cerita gitu, sore-sore lagi sah dia kata, lagu mana kita pakai share, beli Alphalipid because saya cerita dia tu susah. Jadi saya pun okey, start kereta tinggal ni, kedai ni, saya rela pergi, bila tu dia duduk di klinik prihatin klinik, doktor nak masuk air lah sebab dia macam tak ada. Tak ada. Tak ada makan, tak boleh mutuh. Saya pergi, lepas ni saya tak, apabila pergi hospital, dia balik rumah suami dia, ambil waklik rumah dia. Dia tanya semalam abang ni, dengan hanya minum pagi Alphalipid, tengah hari, malam, lepas tu dia royak kas lah. Terima kasih banyak, dia royak all dalam grup Kak Sah punya. Terima kasih banyak Kak Sah sebab with Alphalipid dia boleh makan buah, dia boleh minum, dia boleh makan, semua dia boleh makan. Tak ada lah mutuh selama minggu-minggu bulan-bulan tu. Ya masuk mutuh. Kalau orang santai kat, kalau nyakit kau tu kat, dia cari tu warma lah. Abang ni, buat kena nak kok orang. Lepas tu Kak Sah kata, Cok, jangan sabit dengan orang kenak kau, jangan sabit dengan iblis kau, yakin pada diri, yakin dengan Alphalipid insyaAllah no. Lepas tu dia terima kasih banyaklah Kak Sah, waktu ayat dia keluar, terima kasih Kak Sah hantar Alphalipid dia, dia boleh makan, dia boleh minum, dia boleh bangun. Alhamdulillah Alhamdulillah, tu biar mata Kak Sah. Kalau kita boleh saya, tolong orang siapa setara tu. Alhamdulillah lah. Cukup banyak-banyak abang ni. Sebab kita doktor tak tahu nak buat gana masuk gapo dia panggil masuk kamera dalam ni. Sakit rasah weh dia kata tak nak cerita dah bulan lepas pergi dah klinik. Endoskopi tu. Oksigen dah sahih, tak oksigen dah dah tak ayah noh. Tak sah tanya ni sungguh doktor. Doktor kata you gastric ni. You awak gastric. Kak Sah pun apabila gastrik ingat abang ni royak, ubat segala ubat kat Alphalipid gastrik. Alhamdulillah Allah we juga, Allah sembuh juga abang ni penyakit. Alhamdulillah. Dan selama tu ni bertahun-tahun dah sakit. Allah aku buat memek ajaib lah lain-lain abang ni. Pengalaman gini tak boleh dia beli dengan waring gini. Memek tak boleh. Lepas tu dia royak cerita pulak, dia royak Allahu Akbar. Memang dia tak pernah jumpa lah. Moga dia pun banyak kau dah beli apa ni. Habis ubat, habis ibu, habis dapur. Ikhtiar. Macam-macam ikhtiar. Alhamdulillah lah. Okay, terima kasih. Banyak